sambungnya tak boleh dikurang, tak boleh agak cepat, tak boleh kurang. Masih tahan. Paskan, yo lagi. Abang baca Abang baca. Pas nih. Tak ada lemah, tak ada terlalu cepat, pas itu cara mainnya, paham? Dua lagi, 2, 3. Macam nak ikut, belajar yang tak boleh dengar. Kaki. Mana kawannya? Duduk.